Fast Kitchen. Hari ni Fast nak masak sambal kelapa ataupun sambal nyok. Jom kita tengok bahan-bahan yang diperlukan. Bahan-bahan yang diperlukan adalah 1 cawan kelapa parut ataupun nyok parut, 4 sudu besar kacang daun. Kacang ini boleh dapat dibeli di Maidin maupun di kedai-kedai India ya. Okey, 6 tangkai cili kering, 3 biji cili padi, sedikit garam secukup rasa, 1 genggam daun ketumbar, 6 ulas bawang merah, 2 ulas bawang putih, 6 tangkal daun kari dan 1 genggam daun pudina. So, bahan-bahan seperti daun ketumbar, bawang putih, bawang merah, daun kari, daun pudina serta cili kering dan cili padi ini perlu digoreng dengan sedikit minyak ya. Jom kita tengok cara-cara nak membuat. Kita panaskan minyak dulu dalam 1 sudu. Sedikit saja, tak perlu banyak ya. So, kita gorengkan daun ketumbar, daun kari, kita daun pudina. Dan kita masukkan bawang putih kita. Kita goreng, kita layu saja, tak perlu goreng lama. Kita masukkan sini layu saja. Di sini saya goreng sambil. Setelahnya kita gorengkan cili kering kita. Tak perlu letak minyak dah ya. Kita goreng cili kering kita sehingga masak. Seperti ini, garing seperti ini ya. Dan kita boleh ambil. Okey, ni bahan tadi kita dah goreng. So tadi Faz lupa nak mention letakkan sedikit asam jawa ya. Tak letak pun tak apa, tapi bila nak bagi sedap, letaklah. So dia akan rasa masam, pedas dengan manis buah kelapa. So kita masukkan kelapa parut kita tadi. Kita masukkan garam secukup rasa ya. Masukkan kacang tadi. Kita masukkan bahan-bahan yang telah goreng tadi. Asam jawa kita serta sedikit air. So kita kisar ni sehingga hancur ya. Jom kita kisar, nanti kita tengok dia punya coconut. Sambal coconut ni, sambal kelapa ni. Kita akan sehingga separuh hancur dan kita masukkan bawang kecil kita tadi. Okey. Sambal kelapa kita tunjuk kita dah separuh hancur. So keadaan dia macam ni lah. Kalau blender anda tak boleh buat pekat macam ni pun, sila tambah air lah sebab blender Faz ni dia boleh buat pekat. So Faz akan tambahkan bawang kecil tadi. So bawang kecil ni pun kita blender separuh hancur bagi dia rasa crunchy bawang tu. Setengah orang yang tak suka crunchy bawang, just blender hancur lah ya. So kita blender lagi. Sudah siap sambal kelapa kita ataupun sambal nyok kita. So kita boleh hidangkan sambal kelapa atau sambal nyok ini bersama nasi biryani, nasi minyak, nasi tomato ataupun nasi putih, bersama lauk tambahan seperti kari ayam, daging, apa-apa saja. So anda di sana sila cuba dan rasa. Jangan lupa like, komen, subscribe channel saya ini. Bye. Assalamualaikum.